kunci mandi dah balik dah. Awak cakap kat saya apa saya boleh buat? Saya nak anak saya balik. Tak, saya nak solat. Saya nak minta ampun. Saya banyak dosa dekat semua orang. Kalau Luqman tak jadi datang, Adalah. Saya boleh hantar awak. Tolong saya nak Akhilisa. Saya nak Aiman. Saya nak tunggu hidup balik. Silap besar. Kau semua buang aku. Sekarang, tak ada siapa yang dapat menghalang aku. Kau pergi mana? Buka pintu, Puan. Sebenarnya saya panggil awak semua ni datang ke sini sebab saya nak beritahu yang ada kemungkinan hakim hilang disebabkan. Kau tak perlu risau, aku ada. Ya.